Okey guys, macam korang semua tahu, Perdana Menteri kita telah pun mengumumkan yang kita sudah pun boleh merentas negeri dan kebanyakan sektor-sektor ekonomi sudah pun dibuka. Termasuklah pusat-pusat hiburan seperti pawagam-pawagam di Malaysia sudah pun mula beroperasi dan kembali menayangkan filem-filem kegemaran korang. Okey, pada minggu lalu, dua buah filem daripada Marvel dan juga DC sudah pun mula ditayangkan. Marvel telah pun menayangkan filem adiwira terbaru mereka yang berjudul Shang-Chi and the Legend of Ten Rings, manakala DC pula hadir dengan filem terbaru mereka The Suicide Squad. Okey, yang menariknya tentang filem Shang-Chi daripada Marvel adalah ia merupakan filem pertama yang dilakonkan oleh pelakon Asia. Untuk filem Suicide Squad pada tahun ini, ia merupakan filem yang kedua daripada Suicide Squad yang telah pun ditayangkan pada tahun 2016 dahulu. Sedikit sinopsis ringkas tentang filem Shang-Chi and the Legend of Ten Rings ni. Ia mengisahkan tentang perjalanan hidup Shang-Chi yang menjalani kehidupan di Amerika bagi melarikan diri daripada bapanya yang merupakan ketua sebuah organisasi berpengaruh yang bercita-cita ingin menguasai dunia yang dikenali sebagai Ten Rings. Filem yang padat dengan aksi dan kesan khas visual ini pastinya akan menjadi tarikan utama, khususnya bagi mereka yang meminati filem-filem aksi dan kaya dengan visual effects dan juga yang ada elemen-elemen komedi. Suicide Squad mengisahkan tentang sekumpulan penjahat yang diterjaui oleh Harley Quinn, Bloodsport, Captain Boomerang, Peacemaker, King Shark serta beberapa penjahat lain yang disatukan bagi memerangi musuh yang berada di sebuah pulau terpencil bernama Corto Maltese. Berdasarkan kepada semakan di laman GSC, filem Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings dan juga The Suicide Squad menguasai carta wayang minggu ini. Jadi bagi korang yang mungkin belum menonton filem ini lagi, bolehlah ambil peluang, meluangkan masa untuk menonton filem ini di pawagam-pawagam berdekatan dengan korang. Untuk minggu ini juga, pada hari Khamis ini, dua buah filem lagi yang menarik akan turut ditayangkan di pawagam. Bagi peminat filem seram, Halloween Kills, dan bagi peminat Ryan Reynolds, filem Free Guy. Okey, ini adalah 10 filem paling popular minggu ini. Jadi antara dua filem terbaru ni, Marvel dan DC, mana satu yang akan menjadi korang punya pilihan utama? Sama ada dah filem Shang-Chi daripada Marvel ataupun Suicide Squad daripada DC. Jadi bagi korang yang ingin meluangkan masa bersama keluarga dan melepaskan kerinduan korang di dalam untuk menonton merasai pengalaman di wayang, jadi bolehlah kini kembali ke wayang dan menonton filem-filem kegemaran korang. Tapi walaupun, pastikan korang ikuti SOP yang telah ditetapkan sebab kita masih lagi berperang dengan pandemik COVID-19. InsyaAllah, Wiser Plus akan kembali lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum.